Kerajaan perlu wujudkan dasar yang khusus dalam memperkasakan asrama harian untuk didiami oleh pelajar-pelajar miskin berbanding mewujudkan sekolah khas untuk pelajar daripada golongan berkenaan, kata pensyarah kalian Pusat Kajian Kepelbagaian Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Dr. Anwar Ahmad. Penerima dos penggalak kedua meningkat pada Selasa walaupun dengan 29 dos diberikan semalam. Ini menjadikan bilangan penerima dos penggalak kedua kini 824,715 individu. Sabitan kes rasuah ke atas bekas Perdana Menteri Pakistan Imran Khan menyebabkan beliau tidak lagi dibenarkan terlibat dalam politik selama 5 tahun. Keputusan itu diumum Suruhanjaya Pilihan Raya Pakistan 3 hari selepas beliau dipenjarakan kerana kes tersebut. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan extraawani.com.